Empat tanda anda akan kena stroke. Okay guys, yang last sekali, keempat ramai orang tak tahu. Okay, pertama ialah semasa anda bangun pagi sebelum tidur, you akan rasa kepala kepening, kepala sakit, mata kabur. Okay, yang kedua, hujung tangan, hujung kaki sentiasa rasa sejuk. Okay, yang ketiga, tangan kaki rasa kebas-kebas. Okay, yang last kali, keempat, semasa anda tidur, itu air liur, you akan automatik keluar. Okay, dan you akan rasa sentiasa letih, lesu, menguap saja. Sebab darah, oksigen tak sampai otak. Okay, so kena hati-hati ya. Ini semua berpunca kolesterol tinggi, darah tinggi. Okay, so kalau ada, you cepat-cepat pergi check dengan doktor. Okay, so apa boleh buat? Kena setiap hari tidur awal. Jangan lagi tidur lewat. Sebab tidur lewat, itu darah akan jadi pekat, tekanan darah akan naik. Dan makanan, kan pantang makan, itu makanan yang masin-masin, okay, panggang-panggang, goreng-goreng, okay, kena kurangkan. Dan kurangkan, kasih emotion. Okay, jangan cepat marah. Nanti cepat marah, itu tekanan akan naik. Okay, lagi apa boleh buat? You boleh hari-hari mengamalkan Neutralite Xiaomen Omega. Saya punya kawan, punya ibu bapa, mak mertua memang makan ubat darah tinggi. Tapi selepas makan Xiaomen Omega tiap-tiap hari Neutralite. So doktor cakap, kenapa bacaan sudah bagus? So itu ubat boleh kurangkan. Okay guys, you pun boleh cuba.